Sekarang saya menjemput yang bermak kulai. Bismillahirrahmanirrahim. Datuk Yang Dipertua, saya mengucapkan terima kasih di atas peluang yang diberikan untuk membahas belanjawan ini dari peringkat dasar yang saya bermula dengan tarikh 20 3 hari bulan Oktober 2020 yang amat berhormat Perdana Menteri telah pergi ke istana untuk memohon darurat dilakukan dalam negara kita. Saya rasa sebagai bekas menteri kabinet, saya faham the spirit of cabinet. Dalam mesyuarat kabinet itu mungkin menteri-menteri memberikan nasihat, Perdana Menteri memerlukan nasihat untuk dipersembahkan kepada Yang di-Pertuan Agong untuk darurat dilaksanakan dalam negara kita. Pada 25 hari bulan Oktober 2020, Yang di-Pertuan Agong telah memberikan keputusan menolak permohonan Perdana Menteri. Sebagai seorang lawyer, Datuk yang Pertua yang kita sedikit sebanyak faham tentang budaya Westminster yang berlaku dalam parlimen negara-negara Commonwealth. Apa maknanya seorang yang bernama Perdana Menteri berjumpa Queen ataupun yang di Pertuan Agong dalam negara kita dan nasihatnya ditolak. Ini suatu makna yang besar dan pertama kali berlaku dalam sejarah negara Malaysia sejak merdeka Nasihat seorang Perdana Menteri itu ditolak oleh Seri Paduka Baginda Yang Dia Bertuan Agong By right Sebenarnya kerajaan ini telah jatuh Itu amalan ya, Dalam Parlimen Commonwealth Dan saya membuat sedikit rujukan Datuk Yang Dia Juga yang berlaku di Australia tahun 75 Bila Wakil Queen Governor General Sir John Kerr setelah memecat Perdana Menteri Gough Whitlam apabila berlakunya krisis di Senat dan di Dewan Rendah. Dan bukan satu perkara yang baru yang berlaku dalam negara kita dan juga negara-negara Commonwealth. Maka dengan sebab itulah saya sangat mempertikaikan saiz kabinet yang besar itu. Yang menelan belanja dalam bajet tambahan sebanyak 7.18 bilion untuk menambah kementerian-kementerian yang tidak sepatutnya wujud tetapi besarnya saiz kabinet itu tidak dapat memberikan nasihat yang betul pada saya sebagai bekas menteri dalam kabinet kepada Perdana Menteri apabila yang dipertukar agung menerima Perdana Menteri dan gerombolannya saya difahamkan IGP ketua turus tentera Menteri-Menteri Kanan... DG Kesihatan... Untuk melaporkan dan untuk convince yang di-Pertuan Agong... Mungkin juga kerana itu baginda... Yang biasanya yang di-Pertuan Agong... Menggunakan... discretionnya sendiri... Tetapi dalam peristiwa pada 23 hari bulan... Uh, Oktober itu... Yang di-Pertuan Agong telah memanggil semua Raja-Raja Melayu... Dan ini mungkin baginda mengamalkan dengan izin two heads better than one. Kerana untuk memutuskan satu pusat yang besar. Tidak ada bencana besar, tidak ada berlakunya letupan gunung berapi. Tidak adanya berlakunya pencerobohan tentera-tentera asing ke dalam negara kita. Tapi negara nak didarurkan Ini suatu pukulan moral bagi saya yang paling hebat. Yang mungkin berlaku dalam sejarah Commonwealth dalam negara kita dalam sejarah moden yang sepatutnya mereka faham apa yang mesti mereka lakukan. Saya memilih bahasa Melayu yang terkenal dengan keindahan kesopanannya sepatutnya kerajaan ini berundur secara terhormat. Maka dengan itu, Datuk Dia Bertua, lahirlah manifestasinya bajet Ataupun belanjawan yang saya anggap half cook dengan izin. Ataupun half past six, Yang langsung tidak mengambil kira apa yang berlaku di bawah. Rakyat yang susah. Sepatutnya setelah mendengar perbahasan alali parlimen. Yang pada kali ini saya rasa bukan hanya suara pembangkang. Suara pekan. Suara langkawi. Dan suara daripada AMNO sendiri, Datuk dan Pertua, memberikan pandangan-pandangan yang saya anggap konstruktif. Yang memberikan laluan luas untuk mereka memperbetulkan kesilapan yang ada dalam belanjawan. Tetapi semalam 15 hari bulan November, Menteri Keuangan keluar dengan satu kenyataan bahawa sekiranya belanjawan ini tidak diluluskan, Maka pegawai-pegawai kerajaan tidak mungkin dapat dibayar gaji. Kenyataan apa ini? Come on. Let be professional. Bukan semua sini bodoh. Datuk Dato' Pertua. We are not stupid. Pemangkang membuktikan dalam bajet tambahan, kita very objective untuk meluluskan kabinet yang besar itu yang berjumlah 7.1 bilion itu kita lawan kenapa tak perlu rakan saya seorang wanita dari bakri jaga tiga kementerian seorang diri dia pecah jadi tiga kita lawan kerana we are very objective tetapi untuk covid untuk belanjawan untuk rakyat Untuk kita perangi covid Yang berjumlah 1.77 Bersama dengan pengajian tinggi Bersama dengan Kesihatan 1.18 bilion Kita sokong Saya rasa Yang di Tuan Agong juga mendengar Perbahasan dalam di parlimen Kerana tak ada surat Satu surat yang keluar Dari istana Sepada-pada itu saya rasa dalam sejarah Commonwealth berlaku so-called intellectual discourse yeah. Queen mana-mana yeah. King yeah. dalam uh, negara Commonwealth ini bila berlaku perbahasan ia tidak dianggap derhaka. saya harap tidak ada blogger-blogger murahan yang mengatakan ini uh, cuba menderhaka pada yang bertuah agung, tidak tetapi saya mahu menyatakan di sini jangan ada politikus yang bergayut di pagar istana meraih simpati untuk kepentingan diri sendiri. Ini tidak boleh kita izinkan. Yang di agung Agong menyaksikan kita berbahas secara objektif. Kita hanya mahu moratorium itu dilaksanakan. Kita mahu subsidi upah itu dilanjutkan. Kita mahu supaya apa yang rakyat perlu pada hari ini diberikan. Dan sepatutnya setelah mendengar ucapan ala parlimen, Menteri Keuangan semalam memberikan satu kenyataan yang pro rakyat. Memberikan ucapan yang concern tentang perkara-perkara ini. Saya tidak tak nak petikai, dia bukan orang politik, dia orang baru, itu bukan isunya. Nak jadi menteri ini bukan hanya perlu cekedik. Ya? Tapi perlu how empathy itu kepada rakyat yang sedang bertarung dengan nyawa mereka di bawah. Dan menteri kewangan boleh menyatakan kenyataan polisi, membuat policy statement untuk akur dengan moratorium. Ini tak payah rojuk kepala situ, kepala sana kepala sini di peringkat, di perangkat di jabatan kuasa, tak perlu. Tak perlu kelulusan dalam parlimen. Dia perlu kenyataan polisi. Seorang menteri kewangan boleh menyatakan demi rakyat, saya peka dengan perbahasan alih di parlimen di sebelah kerajaan di sebelah pembangkang maka saya mengambil perhitungan kalau tidak pun eh, mendengar dengan teliti tentang moratorium subsidi upah dan seumpamanya bukan ugut macam nyata semalam tak kena nak balik bilik kuliah balik ya bukan itu now we are here sekarang anda sebagai menteri Keuangan, dalam parlimen ini penting supaya kita melihat pada masa akan datang, tidak berlaku lagi perkara-perkara yang seperti ini. Dan apa yang berlaku pada 20, 25 hari bulan ini? Akan diundi. Rakyat menunggu kita nak undi atau tidak. Kita ingin mendengar sama ada yang Mbak Menteri boleh membuat polisi statement bila-bila masa. Menteri-menteri kanan boleh membuat polisi Setiap polisi bila-bila masa Menteri kawan pada at any time Boleh membuat, membuat kenyataan Yang paling tidak pun menunjukkan Bagaimana kita bersama di dalam Pertarungan COVID ini Seorang rakyat Singapura meninggal dunia Memenuhi diri Terjun bangunan Rakyat saya dipulai ya, Kalau ikut motosikal Kita orang Johor betul. Menteri Setiap pagi, hampir 300 ribu motosikal ke Singapura. Ada di kalangan mereka yang ditahan. Masih di sana lagi. Kita kenakan pula suatu fan ataupun suatu yuran untuk mereka mengambil kesihatan. Covid test lagi bila balik ke Tambak Johor. Jasa diberikan hampir sampai 80 juta. Apa ini? Ini bukan masa nak bermain dengan api perkawaman. Ini bukan masa kita nak bermain dengan sentimen agama. Cukuplah. Masa kami di sana dulu, kes Adib dipolitikkan. Mana dia keadilan untuk Adib? Orang Melayu dibunuh. Sekolah Cina, Verdi nak ditutup. RUU 355. Semua dipolitikkan. Dah duduk di sana? Di mana? Di mana isu-isu ini semua? Melainkan kita faham pada hari ini, hanyalah politik membakar semangat agama dan perkauman. Paling tidak pun, Datuk Bertua, Pakatan Rakyat menerima kepanasan ini sehingga kami jatuh. Kami tak malu mengaku kepada serangan politik ini. Sebab itu bagi saya apa yang berlaku pada 25 hari bulan ini adalah penting. Pekan dah buat dah membuat suatu isyarat. Yang lain telah buat bersyarat. Kita boleh terima dengan syarat rakyat didahulukan. Tapi kalau jatuh, belanjawan ini kalah. Apakah sekali lagi darurat akan dipohon? Kembali kepada semangat Commonwealth. Nak darurat, jumpa agong, agong tolak. -belanja, belanjawan jatuh, jumpa, jumpa agong, nak darurat lagi. Atau bang parlimen nak dibubarkan. Apa cerita nanti? Saya ingin membuat unjuran pemikiran ini supaya kita bersedia. Kita bersedia, kalau benar kalah, serendalah dengan baik. Berilah kepada mereka yang berhak Yang sana pernah jadi menteri Kita pun pernah jadi menteri Walaupun 2-3 bulan Datuk pun pernah jadi Menteri-menteri di sini Kita biasa ya? biasa. Pandai sama pandai Semua ada ijazah Semua ada PhD Yang penting kejujuran Amanah ingin menekankan di sini Sekiranya berlaku pertukuran kerajaan yang penting amanah menyunjung tinggi integriti. Amanah bersama dengan mereka yang mau membuat reformasi. Semangat reformasi yang ditiupkan bersama dengan kita. Tapi amanah tidak setuju sekiranya dalam perjalanan ini kita mengambil perompak dan penyamun bersama dengan kita. Itu tidak boleh. Nabi SAW sangat objektif. Dalam perjalanan hijrah Nabi menerima Apa yang dikatakan pertolongan daripada orang bukan Islam Tetapi Nabi tidak menerima Gulung-gulungan perompak penyaman Walaupun mereka beragama Islam Itu tidak boleh Itu asabiyah namanya Mengumpulkan satu bangsa Ketuanan itu, ketuanan ini Untuk menegakkan kezadaman Ini tidak boleh tetapi Nabi menerima apa yang dikatakan Hizbul Fudul. Satu perjanjian antara Nabi dengan orang-orang Mekah walaupun orang bukan Islam. Menjaga kepentingan harta orang bukan Islam. Nabi bersama kerana menghimpunkan manusia-manusia yang amanah, yang, yang ada integriti. Walaupun mereka Islam dan mereka bukan Islam. Konsep ini mesti harum dalam parlimen ini. InsyaAllah. Konsep ini mesti segar dalam negara Malaysia. InsyaAllah. Dan sumpah kami. Sebagai ahli parlimen ialah untuk mempertahankan perlambagaan. Mempertahankan demokrasi berparlimen. Mempertahankan raja-raja Melayu. Dan mempertahankan negara. Daripada mereka yang dianggap khianat. Mereka yang dianggap menyeleweng harta, harta negara yang menyebabkan negara terkesan pada hari ini. Sekadar itu, Datuk Yang Pertua, peluang yang diberikan. Terima kasih. InsyaAllah kita bersama-bersama negara Malaysia. Terima kasih Yang Berhormat Pulai.